daripada SOSHIN Melaka untuk masuk ke Dewan dan Taklimat dan juga untuk ice breaking. Boleh kita mula kan? Okey, seperti biasa sebelum kita memulakan program, sedikit taklimat tentang dia. Seterusnya adalah aktiviti jungle trekking. Lebih kurang 4 km kita akan berjalan. Makan masa lebih kurang 2 jam ke 2 jam setengah. Sekarang ni banyaklah keletihan. Kopi di sini kan. Kita akan daripada jungle trekking tadi kita ada manfaatnya lah. Dalam jungle trekking ni kita dapat tengok dia orang berpasukan. Sebelum ni individu pentingkan diri sendiri kan. Jadi dalam dia buat dalam jungle trekking ni dia orang banyak bekerjasama di antara satu sama lain. Jadi itu yang part yang paling best lah. Walaupun ada yang paling jauh sekali tapi dia orang masih tunggu lagi. Itu saja. Hai, sekarang cara tengah sediakan api untuk masak nasi dalam buluh dan panggang ayam. Okey, nak tengok kita orang masak? Tunggu dan lihat. Bye. No, you gonna dig this. Masak ayam angus. Oh, belakang memang masak. Boleh catering kan kali. Medium rare. Masa dia cukup, kunyit dia cukup, semua cukup. Tak macam sana, satu tawa. Okey, man. Kira gambar. Video. Satu sama lain. Permainan boleh mendatangkan stres. Tujuan kami pun nak bagi stres. Lagi dah rasa. Siapa yang kena?
confused untuk membuat macam mana nak buat foto kan. Kita nak bagi start. Aktiviti untuk explore mana dia punya di mana dan bekerjasama antara dua kumpulan yang berbeza pendapat dan juga situasi. Tengok siapa Markah penuh untuk setiap checkpoint adalah 20. Sepaduan tu agak kurang sikit lah sebenarnya. Kita sampai depan aja, Wik. okey lah sekarang. Fikir untuk jauh ni. Dia masih kacang tapi cepat dia dapat, tapi cepat dia menang lah. Dia kena cepat lah. Cakap lah jalan dia. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Meski saya tak banyak bersama tuan-tuan dan puan-puan, saya bersama saya. Apa yang saya lihat daripada perspektif tuan-tuan dan puan-puan, hari pertama agak mula dah slow sikit, tak nampak bersama dan sebagainya. Tapi bila dah masuk survival, cikgu M berdekat kerjasama, teamwork semua dah ada pada semua peserta yang hadir pada berikan bukan guru untuk ini.